Assalamualaikum. Hari ini kita berada di Lita MIMC Melaka untuk event RGMT round yang ketiga. Hari ini anda bersama saya, host anda Taufik. Untuk kali ini kita akan bawakan satu lagi kereta. Kalau anda nak tahu kereta apa, jom ikut saya. Okey bang, kenalkan nama abang. Nama saya Norman bin Mama Razali, biasa panggil Man atau Norman lah. Saya daripada Tanjung Sepat, Banting. Saya dekat sini masuk di kali kedua untuk main RGMT kat sini lah. Saya menggunakan jentera Toyota Mark 2. Benedikan enjin 1JZ manual. Biasa kereta ni abang maintain kat mana? Biasa ada bengkel yang panel ke atau buat sendiri ke? Saya bengkel sendirilah. Bengkel sendiri. Bengkel biasa saya pakai nama Norman Garas Mark 2 lah. Memang owner sendiri lah ni. Saya bengkel saya owner sendiri. Bengkel sendiri. Selain daripada kereta ni, kereta lain pun buat juga. Saya buat semua buat. Okey, dari segi enjin abang, abang menggunakan enjin stok ke ada jajan-jajan ke? Boleh cerita sikit boleh? Jajan tak banyak lah, sikit lah. Saya biasa tukar pun baru tukar tebu JZ90. Lepas tu jabuk pun saya baru tukar JZ90 kelas Ogura single plate. So LSD belakang full lock JZ81. Heads saya port 14. Selebihnya tu saya pakai suspension semua saya pakai A31 S14 semua saya join kan. Okey. Dari segi porting tu rahsia sendiri ke macam mana? Rahsia sendiri. Okey. Dari segi management pula, abang pakai management apa untuk kereta abang? Management saya biasa saja. Saya receipt biasa-biasa saja. Receipt lah. Setakat ni just receipt lah. Tak masuk lagi manage ke apa, tak ada lagi. Belum lagi. Okay. So untuk main yang standard je. Okey. Seronok-seronok buat masa saja sekarang. Suka-suka saja. Okey, baik bang. Dari segi apa yang abang dah buat pada enjin ni, anggaran power kereta ni berapa tu? Boleh kongsi tak? Power tu tak adalah power sangat lah kan. Tapi anggaran pun dalam 250 power je lah. Standard dia je lah. Setakat ni tak pernah naik dyno untuk apa kata ni, orang kata power run ke apa, tak pernah? Belum pernah lagi lah. Ini memang suka-suka saja. Rasa-rasa bajet-bajet. Okey, dari segi enjin dah kita dah tahu, kita nak tanya abang pasal tayar pula. Abang pakai tayar apa? Tayar saya pakai 123S. Semi slip lah. Semi slip. Size 265-35-18 lah. Kenapa pilih tayar tu bang? Sebab bagi saya tayar tu rasa grip tak ada, cornering pun tak ada buang. Jadi suspension pun dengan tayar pun tak ada masalah untuk kita corner lah. Okey, dari segi tayar kita dah tahu. Suspension apa yang abang pakai? Sekarang ni saya tukar lagi Casco S14 depan, belakang pun Casco S15. Cantik itu. Dari segi handling memang power lah. Okey, untuk adjustable abang, abang menggunakan spring rate yang macam mana? Depan berapa, belakang berapa? Belakang belakang saya pakai dalam 10K. Depan saya pakai 12K lah. 12K. Saya tak pernah main rear wheel. Bagi saya tarik belakang ni, kalau kita bagi lagi keras kat belakang, macam mana bang? Ke dia sama macam kereta biasa, tarik depan tu sama je? Dia setup dia lebih kurang saja, tapi kita lebih tu boleh drift lah. Kita boleh control lagi steering, kita boleh jaga dia lah. Okay. Kira setup pun taklah orang kata susah sangat lah. Tak ada sama mana pun. Okay, faham. Okay bang, dah banyak lembar dah kita cakap.
Jadi saya nak tanya, harapan abang dalam bidang permotoran ni, apa harapan abang tu? Harapan saya, kalau boleh saya nak maju ke depan lagi. Uh-huh. Kalau boleh up lagi lah. Uh-huh. Saya bagi cadangan pada budak-budak yang lain, grup-grup saya. Kalau nak berlumba, kita main dalam track lagi bagus. Betul, lah, kalau daripada kat luar. Betul. Risiko lagi kecil. Risiko pasal bukan kata tak ada risiko. Yeah. Lagi kecil, tidak melibatkan orang lain. Betul, betul, betul. Sebab tu saya suka lebih dalam track daripada dekat luar. Bagus bang. Cantik. Okay, jadi bang, saya wakil daripada Giap Choh mengucapkan semoga abang maju jaya dalam bidang yang abang ceburi. Terima kasih ya. Okey. Dan interview. Okey. Kita jumpa lagi dalam episod yang satu lagi. Bye bye.